Melo untuk Vitals episode 28 akhir. Di episode kali ini juga, Haris menahan perasaan. Melihat Melo yang sudah menangis, Haris pujuk Melo. Dia cuba menenangkan Melo. Masa first time aku jumpa kau, kau dah pun jadi isteri orang. Masa kita berkawan rapat, kau juga isteri orang. Dan sekarang kau tetap isteri orang. Jadi apa bezanya? Tak ada apa yang berubah dan takkan berubah. Aku dah ready untuk ni. Luah Haris lagi. Melo mengelap air mata. Aku minta maaf kalau aku pentingkan diri sendiri. Tapi aku serius. Kau dah jadi sebahagian dari diri aku. Aku tak boleh nak tipu diri sendiri. Aku sangat sayangkan kau dan tak sanggup kehilangan kau. Macam mana aku nak teruskan hidup tanpa kau? Soal Melo lagi dengan penuh bersungguh-sungguh. Haris sekadar menggeleng. Aku tak pernah mungkin janji aku tas. Sakit macam mana pun, aku akan stay dengan kau. Memang aku sayang dan cintakan kau. Tapi aku pun tak nak kau berpisah dengan dia. Soal perasaan aku pada kau, itu urusan takdir. Ujar Haris lagi dengan penuh tenang. Meskipun jiwanya bergelodak sangat. Dan kini tanpa dia sedar, dia telah menipu diri sendiri. Mencintai tanpa memiliki sangat menyakitkan buatnya. Melo memandang Haris lagi. Aku minta maaf sebab terpaksa mungkin janji dengan kau. Tapi aku tak boleh buat apa-apa sebab aku. Melo sempat Melo menghabiskan kata-kata. Haris menggeleng sebab kau masih cintakan dia. Selama ni memang kau sentiasa cintakan dia. Cinta, kasih dan sayang kau hanya untuk dia. Aku ni hanya perantara. Kau tak pernah cintakan aku, Tas. Tak pernah. Kau juga takkan dapat lari dari cinta dia, Tas. Sekuat mana pun kau cuba membenci dia. Tapi hakikatnya, kau takkan mampu tipu diri sendiri. Tengoklah, kau hanya perlu kembali ke sisi dia. Dan sekarang, kau telah pun jadi hak dia. Dan aku hanya mampu bermimpi, Tas. Kau tak cinta ke aku dan takkan pernah jadi milik aku. Wah, Haris lagi dengan penuh kecewa. Melo menggeleng-geleng. Tapi aku sayangkan kau, Haris. Sangat-sangat. Sumpah, aku sayangkan kau, Haris. Mendengar kat itu, Haris sekadar mengangguk. Tapi kau tak cinta ke aku. Sebab tu aku dah kalah sekarang. Itu bezanya perasaan kau terhadap aku. Dan perbezaan itulah yang buat aku kehilangan kau. Melo mengesat air matanya. Melo merasa menyesal atas apa yang dia telah buat. Ya, kini Melo tahu yang dia harus lepaskan Haris pergi.